warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nuraliza binti Abdul Rahman daripada UM Kedah Alustar Perlis dalam jurusan Diploma Pendidikan Awal Kanak-kanak. Hari ini saya akan menerangkan mengenai subjek saya iaitu Pendidikan Awal Kanak-kanak dengan pelbagai ketidakupayaan HDSE 3203, yang menerangkan atau yang membincangkan mengenai kanak-kanak sindrom Down. Okey, maksud sindrom Down adalah penyakit kromosom keturunan yang disebabkan oleh kromosom tambahan pada kromosom nombor 21 yang terdapat pada seseorang kanak-kanak. Okey, ini biasa terjadi kerana tiga salinan kromosom 21 biasanya hanya dua salinan terdapat dalam setiap satu sel. Okey, sejarah sindrom Down. Sejarah sindrom Down ini bermula berasal ataupun dikenali dengan nama Mongoloid atau Mongolism, iaitu seperti bangsa Mongol dengan mata yang sempit dan bujur ke atas. Tak dipanggil sindrom Down, dulu panggil Mongoloid. Okay, faktor dan sebab sindrom Down adalah tiga faktor, iaitu faktor usia ibu, faktor kromosom yang ganjil dan faktor bakar ataupun keturunan. Okay, kita lihat apa itu faktor pada usia ibu. Okay, usia ibu harus yang berumur 35 tahun ke atas memang akan berisiko lah. Kalau mengandung daripada umur 35 tahun ke atas memang berisiko tinggi untuk melahirkan anak yang sindrom Down. Okey, itu sebab salah satu faktor usia ibu. Yang kedua, faktor kromosom yang ganjil. Okey, faktor kromosom yang ganjil ini disebabkan 95% sindrom Down disebabkan oleh kelebihan kromosom 21. Ini sel-sel lah daripada penyenyawaan daripada ibu dan bapa lah. Ini disebabkan salah satunya sebab kromosom. Okey, faktor yang ketiga adalah keturunan ataupun bakar. Okey, faktor ni dia menyumbang jugalah untuk melahirkan anak yang sindrom Down. Selalunya kalau keturunan ni salah sejak keluarga mereka lah yang ada salah seorang anggota keluarga yang mengidap sindrom Down. Okay, contohnya daripada ayah ke, ibu ke ataupun adik-beradik yang lain. Okey, ciri-ciri sindrom Down pada kanak-kanak adalah kita boleh tengok daripada sifat pada kepala, muka, leher, tangan, lengan, kaki dan otot kanak-kanak tersebut. Okey, mari kita tengok sifat sindrom Down. Okey, ini sifat kepada kepala dan leher. Okey, kepala mata yang sempit, hidung yang kemek, hidung yang kecil, leher yang pendek adalah salah satu ciri-ciri sindrom Down. Okey, sifat kedua adalah pada tangan dan lengan. Okey, kanak-kanak yang normal berbeza daripada sifat tangan kanak-kanak sindrom Down. Kita boleh lihat pada rajah tersebut. Amat berbeza, kita boleh tengok pada garis tapak tangan mereka yang mempunyai jari-jari yang pendek dan jari kelingking membengkok ke dalam. Okey, tapak tangan mereka juga terdapat satu urat yang dinamakan simian kris. Okey, urat tu yang tidak tak yang urat tapak tangan tidak akan terdapat kepada kanak-kanak yang normal. Okey, sifat pada kaki. Okey, sifat pada kaki kita boleh tengok dalam rajah ini. Okey, cuba lihat. Ibu jari kaki akan jarak ibu jari kaki dengan jari-jari yang biasa akan terpisah jauh. Itu adalah salah satu ciri-ciri sindrom Down. Okey, sifat pada otot. Okey, kanak-kanak yang mempunyai ciri-ciri sindrom Down ini boleh kita lihat pada anggota badan mereka iaitu otot mereka. Okey, kebanyakan kanak-kanak sindrom Down mempunyai otot yang lemah yang boleh menyebabkan mereka menjadi lembek dan menghadapi masalah lewat dalam perkembangan motor. Okey, dan selalunya kanak-kanak ini ada yang lewat perkembangan motornya, kadang-kadang itu mereka tak boleh berjalan, tak boleh merangkak, hanya boleh terlantar sahaja.
segelintirlah kanak-kanak sindrom Down ini. Okey. Kanak-kanak yang sindrom kanak-kanak yang normal akan menemui perkembangan motor mereka dengan dengan okeylah berbanding kanak-kanak sindrom Down ini. Okey. Kita tengok juga tingkah laku kanak-kanak sindrom Down. Okey. Macam mana nak tengok tingkah laku kanak-kanak sindrom Down ini? Okey. Tingkah laku mereka amat berbeza sekali dengan kanak-kanak yang normal yang lain kerana mereka mempunyai kesukaran untuk berkomunikasi dengan kita yang normal. Ada yang apa komunikasi mereka tu tidak jelas, ada yang tidak boleh nak bercakap. Okey. Ada yang mempunyai kesukaran untuk menguruskan diri. Contohnya, okay, nak uruskan diri nak masuk bilik air. Nak menguruskan diri untuk menghias diri ataupun memakai baju, menggunakan seluar ataupun untuk makan. Mereka gagal atau sukar untuk menguruskan diri mereka dalam kehidupan seharian. Tidak seperti kanak-kanak yang normal. Okey, tingkah laku dan persekitaran mereka. Okey. Suasana persekitaran mereka untuk kanak-kanak sindrom Down inilah memang penting. Kerana persekitaran yang elok bagus untuk membantu pembesaran kanak-kanak ini. Okey. Persekitaran yang selamat dan persekitaran yang lebih kondusif untuk kanak-kanak sindrom ini adalah amat penting kerana kanak-kanak sindrom ini kadang-kadang kesukaran kita untuk menjaga ataupun kita untuk memerhati kerana mereka lebih agresif, aktif dan lasak. Kadang-kadang mereka akan lebih aktif, lebih lasak daripada kanak-kanak yang normal. Dalam akaran kata mereka degil lah. Okey, cadangan ke atas galakkan ibu bapa yang mempunyai anak sindrom Down. Okey, bagi pendapat saya, cadangan saya kepada ibu bapa, okey. ibu bapa tidak harus susah hati ataupun sedihlah kerana dikurniakan anak sebegini. Kerana ini adalah kurniaan daripada Allah Taala. Tidak siapa pun yang mahu mempunyai anak yang seperti ini. Okay. Ibu bapa perlu tabah dan atasi perasaan dengan menyayangi, membelai dan membimbing anak-anak sindrom Down ini. Kerana daripada kita membelai, membimbing anak-anak ini, mereka dapat kerana mereka dapat boleh menyesuaikan diri mereka dengan keadaan sekeliling dan orang-orang yang terdekat. Contohnya daripada tingkah laku mereka yang agak agresif ataupun yang tidak menyenangkan akan menjadi okey, jadi baik dan mudah diurus oleh ibu bapa. Okey, ibu bapa juga haruslah memilih alat permainan ataupun membiarkan anak-anak mereka yang sindrom Down ini memilih sendiri permainan yang mereka sukai. Tidak digalakkan sangat untuk ibu bapa memaksa anak-anak ini untuk melakukan aktiviti-aktiviti yang mereka tidak sukai ataupun tidak gemari. Selain itu, ibu bapa tidak perlulah memaksa anak-anak untuk menjalankan aktiviti mereka yang mereka kurang gemari ataupun minat. Okey, selain itu, ibu bapa digalakkan membawa anak-anak ini keluar bersiar-siar ataupun memberikan mereka bebas bergaul dengan rakan-rakan yang normal. Ini akan menyebabkan hubungan sosial dan komunikasi antara mereka dan anak-anak yang normal ini menjadi lebih baik. Dan kanak-kanak sindrom ini tidak akan rasa kekok, tidak akan rasa malu untuk keluar daripada rumah. Okay, kesimpulannya kanak-kanak sindrom ini boleh dilihat daripada segi anggota badan dan ciri-ciri mereka yang saya lampirkan tadi. Kemudian
kanak-kanak sindrom ni haruslah diberi perhatian sepenuhnya dan diberi komitmen kepada mereka serta komitmen kepada mereka serta sokongan mereka untuk mereka agar mereka dapat meneruskan hari-hari yang berikutnya. Okay, kanak-kanak sindrom ini berpotensi dapat melatih diri mereka sendiri untuk menguruskan diri mereka seharian tanpa bimbingan ataupun dorongan ibu bapa. Okey. Terima kasih.